Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar tuan-tuan dan perempuan Yang menonton Al-Kuliah secara langsung pada petang ini Dan kami hari ini berkampung atau bersiaran Daripada Dataran Putra, Putrajaya Jaya Dan Alhamdulillah terima kasih kepada semua yang terlibat Dan pada petang ini tuan-tuan perempuan Al-Kuliah uh, sempena dengan Hari Belia Negara Besok 15 Mei 2010 adalah Hari Belia Negara dan sebenarnya dalam perempuan bila dibuat statistik dia buat kajian secara rambang kepada belia-belia sebenarnya 45% belia-belia di negara kita tak tahu yang 15 Mei adalah hari belia hari mereka Inilah merupakan satu perkara yang malang yang patut kita wawarkan dengan sebab itu tuan dan puan, puan Al Kuliah pada petang ini mengambil inisiatif untuk beritahu kepada semua rakyat jelata yang benar belia, remaja, muda, mudi dan sebagainya bahawa 15 Mei adalah hari belia dan kita sambut besok insya-Allah dan hari ini kita cuba nak menampilkan satu tajuk yang memang ada kaitan dengan belia, ada kaitan dengan pemuda, ada kaitan dengan pemudi sebab anda adalah harapan bangsa, anda adalah tiang negara sebenarnya. Dan hari ini tuan dan puan, -puan kita bersama dengan tajuk kreatif berakhlak. Tuan-tuan dan puan, puan bila sebut orang muda dia kreatif orang muda ni. Orang belia memang dia cekap, otak dia cekap. Sebab itu tuan-tuan dan puan, -puan motosikal tu dia boleh modify untuk rempik masalahnya. Yang dua tayar jadi satu tayar. Subhanallah taala puan Dengan sebab itu kita lihat bukan kata motosikal dia modified. Obat batuk dia modified juga. Sampai jadi dadah obat batuk tu. Padahal obat tu untuk batuk, tapi jadi dadah. Bukan kata obat batuk. Taik lembu pun dia modify juga tuan-tuan. Jadi gam. Dia hidupnya hidupnya tu hidup sampai lembu pun kan. Jadi tuan-tuan kreatif ke tu? Kreatif tapi tak berakhlak. Hari ini kita nak tunjukkan macam mana kreatif berakhlak. Siapa nak bercakap? Ha, ada ahli panel. Bukan saya, tuan-tuan, puan nak bercakap. Ada ahli-ahli panelnya. Tuan-tuan, puan Sebelum itu, saya perkenalkan ahli-ahli panel kita pada petang ini. Di sebelah kanan saya yang pertama. Yang bahagia sebelah kiri saya. Yang bahagia Ustaz uh, Zahazan Muhammad merupakan seorang pendakwah di negara kita. Orang muda, inilah belia contoh. Ah uh, belia kreatif dan berakhlak. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Allah. Macam pengerti Ustaz. Tahniah Ustaz. Alhamdulillah. Dan gantengan yang bagi Ustaz Hasan ialah yang bagi Encik Irfan Khairi ataupun lebih dikenali sebagai Irfan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz Irfan Ustaz, juga, juga lah. Uh, Ustaz ataupun Cik Irfan merupakan jutawan internet ada pun Ustaz Azazan, merupakan jutawan buku. untuk tulis majalah buku dia lah. Saya jutawan fakir saja. Tuan dan puan, puan pada petang ini kita teruskan dan Alhamdulillah bersama dengan kita pada petang ini tetamu kehormat kita ramai. Saya sebut seorang cukup lah. Yang bahagia, uh, Lieutenant Colonel Abdul Jabbar bin Muhammad Arif Setiausaha sulit kanan yang berhormat Senator Datuk Seri Jamil Khair bin Baharum Menteri di Jabatan Perdana Menteri Terima kasih kerana sudi meluangkan masa Bersama dengan Al-Quliyah pada petani Dan juga penonton-penonton yang lain semuanya Sama ada di sini Ataupun di sinun di rumah Tuan-tuan perempuan Dan uh, insyaAllah kita akan tunggu uh, Sementara dapat-dapat Dapat-dapat uh, tu kalau anda nak SMS Ataupun emailkan soalan Bolehlah melalui dapat Dan uh, insyaAllah dan kalau anda merupakan penonton yang bertuah pada petang ini, um, orang kata apa, Pustaka Salam akan um, menyumbangkan 8 jilid kitab fiqah mazhab Imam Syafi'i kepada anda. insya Allah mudah-mudahan anda lah orang yang bertuah pada petang ini. Dan dalam perempuan, minggu lepas ramai orang bertanya saya, siapakah pengacara yang pada minggu lepas? Yang minggu lepas ialah protegi saya sebenarnya. Uh, Mas Idayu pun ada protegi, Zainal Zain pun ada protegi, saya pun ada protegi juga. Uh, jadi hari ini, hari ini baru saya. Jadi cerita bab belia ni di pentas semua orang belia belaka. Ustaz Zahazan belia, eh Irfan belia, saya pun belia. Tanda-tanda belia wallahu alam terpulanglah kepada anda untuk bezakannya. Mungkin barangkali tanda-tanda belia adalah orang yang baru tumbuh misai macam saya kan? Itu belia. Ataupun janggut pendek-pendek itu belialah. Kalau panjang-panjang itu bukan belialah. Itu belia purba namanya. Saya nak soal satu soalan kepada yang bagi Ustaz Zahazan sebagai pembuka tirai pada petang ini. Cerita bab belia ni satu usia, satu zaman yang sangat penting. Saya rasa lah kalau orang tua tua Ustaz, kalau cerita apa yang pak cik nak, dia kata nak kembali zaman belia dulu. Oh, zaman bercinta, zaman orang kata apa? Zaman belia lah, zaman muda. Jadi boleh tak Ustaz ceritakan bagaimana pentingnya kelebihannya orang yang berada pada zaman belia, zaman muda dan zaman remaja supaya mereka tidak rugi pada masa-masa tua akan datang. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Fauzi, Saudara Irfan dan ibu ayah para tuan yang dimuliakan Allah sekalian di rumah dan belia-belia yang kita raikan pada hari ini. Yang pertama-tamanya Ustaz Fauzi, kalau kita lihat dalam al-Quran ada beberapa tempat yang Allah Subhanahu wa taala perkataan muda. Sebagai contohnya dalam surah Al-Kahfi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Sesungguhnya mereka itu merupakan pemuda-pemuda yang telah kami pilih, kami beri hidayah kepada mereka. Dengan sebab kesungguhan mereka untuk mencari hidayah Allah kami tambah lagi untuk mereka. Ini yang pertama ustaz. Yang kedua kalau kita lihat dalam satu hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, sabatun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Tujuh golongan yang akan dapat duduk di bawah arasy Allah Subhanahu wa taala pada hari yang tidak ada sebarang naungan melainkan naungan Allah itu salah satu yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syabun nasha'a fi ta'atillah. Pemuda yang bangkit, dilahirkan, dibesarkan dalam suasana, satu suasana Mengajak dia ketaatan kepada Allah Subhanahu SWT Berdasarkan dua perkara ini, para penonton yang dimuliakan ke Allah sekalian Para ulama' lorah Contohnya dalam tafsir ataupun mukhtar siha ustaz Satu kitab yang berkaitan dengan tafsir perkataan-perkataan dalam bahasa Arab Dia panggil syabab Syabab ini merujuk kepada zaman muda Zaman muda yang mana maksud syabab itu diambil perkataan syababul faras Maknanya kalau orang Arab sebut syabab Syabab ni maknanya Satu keadaan seorang itu kuat Tenaganya berada pada tahap yang paling maksimum Jadi diambil daripada istilah kuda yang kuat itu Maknanya orang-orang muda ini memiliki tenaga yang luar biasa Yang mana Allah gambarkan dalam surah Kalau kita lihat dalam surah Rum Allahul ladhi khalaqakum min da'fin Suma ja'ala min ba'di da'fin kuwah Wa ja'ala min ba'di kuwatin Da'fan wa syaibah Ya khluqu ma yasha. Allah gambarkan bahawa manusia peredaran umurnya, tahap umurnya seperti yang disebut oleh Ibn Kathir mulanya daripada setitis air yang lemah, air mani yang tidak ada kuasa, yang tidak ada kekuatan. Kemudian dia bertukar menjadi segumpal seketuk segumpal darah, seketul daging, berubah menjadi manusia dan akhirnya berjalanlah manusia yang dilahirkan oleh rahim-rahim ibu mereka ke atas muka bumi untuk menjalankan berbagai-bagai tanggungjawab. Jadi maknanya nak ceritakan keistimewaan beribadah pada zaman muda ni Pemuda-muda yang dimuliakan Allah sekalian Kadang-kadang Ustaz Banyak panggilan daripada ibu-ibu bertanya Ustaz macam mana Saya nak jadikan anak-anak ni minat agama Ustaz macam Ustaz Baru pun dimuliakan Allah sekalian Saya nak terangkan pada hari ini. ni Ni depan, depan kita dia seorang orang muda yang patut kita contohi Seorang yang independen yang tak pernah bekerja Saudara Irfan ya Melainkan bersendirian Independent Kita nak belajar semangat seperti ini bagaimana Kerana dalam diri itu ada satu julat Satu pembimbing, satu kekuatan Iaitu sebab bila Allah turunkan surah Al-Kahfi ini Kita perhatikan dalam kitab kita tafsir Ibu-ibu bapa yang nak membimbing anak-anak eh, Ke arah keridaan Allah ini kena mengerti Bahawa Allah jadikan anak-anak kita ni berbeza-beza Untuk mengisi misi khilafah yang berbagai-bagai di dunia Kalau semua orang nak jadi doktor, siapa nak jadi nurse susat? Kalau semua orang nak jadi pesyarah universiti, siapa nak jadi guru sekolah? Kalau semua orang nak jadi ketua polis, siapa yang nak jadi polis biasa? Kalau semua orang nak jadi pilot, siapa yang akan mengambil tanggungjawab tanggungjawab lain? Sedangkan dunia ini begitu luas, Allah jadikan. Jadi Allah ingatkan kita, Innahum fitiatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Mereka nak kepada hidayah Allah, maka Allah pandu mereka. Allah bantu mereka, Allah bimbing mereka, Allah beri petunjuk kepada mereka. Maka ayuh muda-mudi yang dimuliakan Allah sekalian. Kita ni harapan bangsa, Walaupun Ustaz sebenarnya saya ni bukanlah orang muda mana pun Ustaz Tapi just kita nak kongsi sama-sama kepada ibu ayah di rumah Dan adik-adik pemuda-pemudi yang ada di luar sana Moga-moga kita ada satu objektif yang jelas dalam hidup Kerana jawatan kita sebagai khalifah ke muka bumi ini Harus kita fahami, kita perlu isi dengan sebaik-baiknya Tidak lain dan tidak bukan untuk Rabbana atina fid dunia hasana wa fil akhirati hasana Dunia dapat kegemilangan, akhirat pun dapat kecemerlangan dan rida Allah di dua-dua tempat Allahu a'lam. Terima kasih yang bagi Ustaz Zahzan. Uh, jadi memang Nabi pun pernah sebut bahawa rebutlah lima perkara sebelum datang lima perkara yang lain. Antaranya ialah syababaka qabla haramik. Rebutlah masa muda kamu sebelum datang masa tua. Sebab semua orang akan tua kalau tak mati cepatlah. Semua orang akan, akan tua dan semua orang akan merasai tua. Jadi saya nak tanya Ustaz uh, Cik Irfan lah. Uh, saya dipahamkan dia baru melepasi usia 30-an, 30 tahun uh, Tapi sudah pun bergelar jutawan Tapi sebelum itu dah gelar jutawan dah, sebelum 30-an pun Cintanya nak tanya Cik Irfan lah Adakah pencapaian akademik sahaja yang boleh menentukan orang tu cemerlang, orang tu berjaya, gemilang, terbilang dan sebagainya? Ataupun ada faktor-faktor lain, asas-asas lain yang barangkali saya yakinlah ramai belia-belia sedang melihat uh, Cik Irfan di Kaca TV termasuk yang sedang uh, berfikirlah buat menantu dan sebagainya. Wallahualam bisawab. Jadi boleh tak Cik Irfan ceritakan Apakah akademik sahaja mencukupi ataupun ada faktor-faktor lain? Silakan. Okey, terima kasih Ustaz. Mula-mula sekali nak dia menanti tu tak boleh dah lah. Dah, dah full. Okey. Dan sebenarnya memang tak dinafikan. Sebenarnya memang akademik itu adalah amat penting untuk diri kita sendiri, untuk perbaiki diri kita sendiri. Kalau dalam, kalau kita lihat research pun mengatakan, lebih tinggi akademik seseorang itu, lebih tinggi pendapatan mereka. Tak kira dalam bidang kerja seharian ataupun dalam bidang perniagaan. tetapi, tetapi kalau nak dikatakan sama ada akademik itu sahaja penting, itu tak benarlah kena kita ditambah sikit lagi iaitu apa yang dikenali sebagai soft skill ataupun soft skill ni adalah satu um, istilah sosiologi mengatakan tentang uh, disebut sebagai EQ ataupun emotional quotient uh, di mana soft skill ni termasuk daya komunikasi ke kita uh, kebolehan kita menjadi ketua pemimpin kebolehan kita berinteraksi kebolehan kita men menyelesaikan masalah semua ni tidak ada dalam akademik ataupun selalunya bila orang katakan uh, penting ke uh, paper qualification ni apa sijil ni kan oset uh, penting ke sijil sebenarnya memang penting tapi kena ada sesuatu yang seiring dengannya itu EQ tadi itu uh, Emotional quotient tadi itu, soft skill yang saya sebutkan tadi Okey, ringkas tapi bermakna padat uh, Kena ada soft skill lah, kena ada orang kata apa selain daripada akademik Sebab itu kalau kita lihat uh, Ustaz Zazan uh, Kalau di negeri China katakanlah ataupun dalam budaya kaum Tionghoa Dia bukan sekadar akademik tapi dia latih dengan bisnesnya, dengan skillnya, dengan bermacam-macam lagi sampai orang tu boleh berjaya cemerlang dan insyaallah gemilang. Jadi saya tanya ustazlah uh, bila cerita bab beliau ni biasa orang kait ustaz uh, mesti kreatif, inovatif, mesti progresif, mesti apa lagi uh, dan ad, ada kaitan dengan energetik mesti ada tenaga, tapi jarang orang kait orang kait dengan dinetik. <laughs> Pernah dengan dinetik Din, din. <guluh> agama. Jarang orang kira ustaz dengan agama. Mesti agama agama sebagai panduan hidup. Biasa orang dengar itulah. Progresif, kreatif, inovatif, atau Energetic ha, jadi boleh tak ustaz ceritakan sejauh mana? Pentingnya faktor agama ustaz dalam mencapai kreatif berakhlak yang kita sebut tu. Yang paling penting berakhlak. Silakan ustaz. Alhamdulillah ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Fauzi. Irfan dan para penonton yang dimuliakan Allah sekalian. Jadi kalau kita lihat ya Ada satu hadis sesat. Yang mana hadis ini disebut oleh Ibn Rajab Al-Hambali Dalam syarahnya daripada Sahih Al-Bukhari Beliau mengatakan Ayuhasyab al-tariku li syahwatihi al min ajli Anta indi kaba'di malaikati dalam setengah hadis ataupun asar yang sahih ini Ibn Rajab berkata bahawa dalam satu hadis kursi Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Hai pemuda yang meninggalkan syahwatnya Kerana aku dan berusaha untuk meningkatkan kedudukannya di sisiku Engkau ini di sisi aku macam sebahagian daripada para malaikatku Itu sebab dalam hadis yang mula-mula kita lihat tadi bersama-sama Salah seorang daripada yang mendapat lindungan di bawah Rasul Allah Subhanahu Wa Taala. Pak penonton lihat kami perlu petang ini. Memang panas Pak penonton sekalian. Ni kita tak boleh nak bandingkan ke akhirat besok di bawah matahari yang duduknya selingkal di atas kepala. Ya orang yang akan mendapat naungan arash Allah Subhanahu wa taala ini seperti yang disebut dalam hadis itu al-imamul adil orang yang adil pemimpin yang adil yang kedua disebut di situ pemuda yang taat pada Allah Subhanahu wa taala yang ketiga pemuda yang dapat meninggalkan seorang perempuan yang cantik yang mengajaknya kepada melakukan maksiat padahal perempuan itu seorang yang cantik dan berkedudukan lalu jawapannya kepada wanita tersebut ini akhafullah saya takut kepada Allah Subhanahu wa taala jadi berbalik kepada apa yang ustaz gambarkan tadi Sebenarnya sebaik-baik kurun untuk kita contohi para penonton sekalian adalah pendidikan adalah kurun generasi yang telah Nabi sallallahu alaihi wasallam tarbiyah mereka ini. Ini berpandukan kepada satu ayat Allah dalam surah Isra, "Qul kullu ya'malu ya ala syakilati." Wahai Muhammad, katakanlah kepada umat Islam ini, buatlah apa yang kamu boleh buat as long as perkara itu dibenarkan aku tidak bercanggah dengan larangan aku, kamu boleh melakukan, tak ada masalah. Jadi di sini ustaz kalau kita lihat, Datang beberapa ayat untuk memberi penjelasan lanjut Contohnya dalam kisah Talut Bila Allah menceritakan tentang Talut yang telah dipimpin untuk Dipilih untuk jadi pemimpin Wazadahu fil ilmi wal jismi Talut diberi oleh Allah dua kelebihan banding Bani Israel bukan pada harta tapi pada akalnya pada pemikirannya yang yang advance dan yang kedua pada kekuatan tubuh badannya Ustaz. Yang kedua kalau kita lihat dalam surah Al-Qasas Kisah tentang pemilihan Shu'aib kepada Musa untuk menjaga kambing-kambingnya disewa. Mana disebut di situ? Bagaimana? Inna khaira man istajarta qawiyul amin. Sebaik-baik orang yang ayah pilih untuk menjadi orang yang kita gajikan, dia ini mempunyai kuah, kesihatan dan amanah. mananya kalau kita gabung dengan kisah Talut tadi Ustaz ada tiga kriteria. Kuat, amanah dan juga berilmu. Ini seperti yang Saudara Irfan jelaskan tadi, rahsia untuk kita ada apa yang dipanggil sebagai emotional question em, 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 em EQ. Emotional question Saya nak sebut orang tak mandai para penonton sekalian Jadi yang digambarkan di sini Ustaz Kalau saya tengok Bagaimana sahabat-sahabat Nabi ini Nabi SAW tidak pernah membunuh potensi yang ada dalam diri mereka Ini merupakan satu rasa psikologi sukses yang cukup hebat Seorang leader Bila dilihat pengikut-pengikut dia ini memiliki kekuatan-kekuatan yang berbeza-beza Contohnya Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu seorang yang istilah yang kita sebut muda ini Brutal Sayyidina Umar seorang yang brutal Seorang yang terkenal dengan brutal ni Ustaz kalau baca kisah Sayyidina Umar punya suara telah menyebabkan seorang perempuan yang hamil Hampir bersalin, gugur kandungannya Sampai Sayyidina Umar terpaksa bayar dia Tengok Nabi tidak pernah kata pada Sayyidina Umar Wah Umar engkau bunuhlah sifat brutal engkau itu Bengis engkau itu Tidak Tidak pernah kata begitu Dan Nabi SAW tidak pernah membunuh sifat yang ada pada Contohnya Hasan bin Sabit Seorang sasrawan terkemuka Ustaz Beliau menulis syair-syair yang kalau kita nak gambarkan macam jambangan bunga, bunga yang coraknya cukup indah. Maka bila berlaku pertemuan dalam tentera Azab, Nabi telah berkata kepada Hasan bin Sabit, "Uhjuhum fa Allah ma'ak, fa ruhal qudus ma'ak." Wahai Hasan, seranglah mereka kerana Allah dan juga malaikat bersama denganmu. Maknanya kepantasan, kepandaian, kebijaksanaan Hasan ini bercakap Maka Nabi tidak pernah membunuhnya Begitu juga kalau kita baca kisah seorang lagi Suhail bin Amr Seorang yang bijak bercakap Pada masa berlakunya Hudaybiyah Dia suruh memadam nama itu Bismillahirrahmanirrahim buang Jadi Bismillahirrahmanirrahim Instead of sebut nama Allah SWT Rahman Rahim Masa dah habis Nanti kita sambung lagi <laughs> Oh, okey tak apa Ustaz. Kita bagi Ustaz pelak peluh luh peluh luh, lak peluh insya-Allah. Apa kata orang perempuan kalau kita bagi Ustaz Azam berehat dulu kesian dia kan? Kita bagi dia berehat, hilangkan peluhnya, kita jumpa lagi selepas ini insya-Allah. Ya Rabbi bil Mustafa bal qasidana ya Okey, terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan penonton Al Kuliah di mana saja anda berada di Malaysia maupun di Singapura, terutamanya belia-belia dan ibu bapa yang ada anak-anak belia-belia pada petang ini. Duduklah depan kaca TV sekejap, saya dan puan untuk kita lihat apakah ciri-ciri belia yang kreatif dan berakhlak itu. Jadi, dalam puan saya tak mau buang masalah sebab kita hari ini kita ada belia-belia yang ramai nak tanya soalan di bawah sana dan kita bagi peluanglah kepada belia-belia uh, yang datang sebenarnya saya nak mengalu-aluklah ya penonton sekolah menengah kebangsaan Tanjung Datuk Penggerang Kota Tinggi Johor daripada Johor datang silakan kepada saudara Herman bin Rahman untuk tanyakan soalan kalau ada silakan Assalamualaikum okay. warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam. kepada ustaz saya ada soalan untuk bertanya kepada ustaz. soalannya, belia dan remaja ni ustaz biasalah, tengah marah muda. Semua nak cuba, sikap pun cepat nak memberontak. Tapi bagaimana nak seimbangkan sikap-sikap begini dengan ahlak seorang muslim? Okey, terima, terima kasih saudara Herman. Cukup kreatif soalannya. Memang orang muda ni je suka mencuba ustaz. Suka nak test, Aku cuba ter test dulu ayat ah, tu ha, ah, silakan Ustaz macam mana nak seimbangkan antara suka mencuba dengan berakhlak tadi silakan Ustaz Alhamdulillah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz Saudara Irfan saya yakin selepas ni Saudara Irfan akan bantu saya menjawab sebab so, beliau ni masih orang muda lagi Dan sebenarnya para penonton ni boleh dekat dari satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi telah bersabda ajaba rabbuka min syabbin laysa sabratun Allah SWT amat ta'ajub pada seseorang pemuda yang mana dia mengutamakan cintanya kepada Allah SWT sampai membelakangkan syahwatnya. Umpamanya macam kita baca kisah Nabi Yusuf. Innahu yeah, rabbi, innahu ahsana maswai, innahu la yuflihu amal al amal al-mufsidin. Ya bagaimana kisah tentang Nabi Yusuf alaihi salam ketika melawan dengan Zulaikha yang mengajak kepada melakukan perkara maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita gambarkan sebenarnya orang-orang barat mengkaji. Saya terbaca satu kajian ustaz. Saya nak sebut nama dia pun tak pandai. Ini seorang sarjana dari dari Jerman. Saya ingat siapa dia ni Ustaz. Ketika berpeluang ziarah ke Jerman, saya tengok namanya di mana-mana di Jerman. Ya, rupa-rupanya dia seorang pemikir Jerman yang unggul, yang terkemuka. Namanya Goethe. Goethe. G, -G O E T H E. Goethe. Ha, orang Jerman panggil Goethe. Goethe inilah seorang bapa pemikir Jerman. Beliau mengatakan bahawa remaja itu terdiri daripada dua elemen yang membentuk diri mereka. Nombor satu dipanggil storm, Nombor dua dipanggil stress Storm dengan stress Storm ni maknanya macam ribut kilat Nanti Saudara Irfan mungkin akan ulas lanjut tentang storm readers Pak Peruntuh ni yang dimuliakan Allah sekalian Biar ni mengusahakan perniagaan storm readers Storm dengan stress Storm maknanya dalam diri iaitu satu perasaan Yang mana nak memberontak, Sentiasa nak mencuba Kemudian stres dia mudah rasa diri dia teraniaya. Terutamanya dia sedang mencari hari tujuh, dia tak tahu. Nak kata dia budak-budak, dia orang tua. Dia sudah pun dewasa Nak kata dia orang dewasa, orang dewasa pun belum dapat terima Dia masuk ke dalam kelompok mereka Jadi sebenarnya, saudara yang bertanya Itu pentingnya kalau kita lihat Bagaimana Nabi SAW menangani masalah ini Kita dalam hidup Kita mesti mencari mentor yang betul Itu sebab Allah SWT Sentiasa sebut dalam Quran Istilah Qudwah dengan uswa Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah Sungguhnya Nabi Muhammad SAW itu contoh yang paling baik itu sebab bapa-bapa ibu-ibu yang ada di rumah Walaupun sibuk macam mana sekalipun Cuba pastikan siapakah yang anak-anak kita berkawan dengannya Itu sebab dalam hadis sahih Nabi telah bersabda Almar'u ala dini khalilih Fal yanzur ahadukum ila mayu khalil Semuanya seorang itu berada dalam agama kawannya Maka carilah dia kawan yang betul-betul dapat memandunya kepada kebaikan Kerana dia pasti akan ikut temannya itu Ini yang pertama yang kedua, saudara sedari yang dimuliakan Allah sekalian Memang kita nak mencuba, itu tak dinafikan Tapi biarlah Macam mana kita nak cuba pun, kita pantau lah Dari sudut Islam, apakah dia membenar ataupun Tidak menggalakkan atau melarang sama sekali Contohnya kita lihat Perkara ini berkali-kali telah pun diceritakan Bila Allah SWT menurunkan ayat Wala zina Jangan kamu mendekati zina Para ulama usul mengatakan bahawa Membuka jalan kepada zina itu sama dosanya dengan berzina sendiri Bahkan lebih besar Kerana orang tidak akan melakukan zina Melainkan laluan itu dibuka untuknya Maka datang satu hadis Riwayat Abu Umama Al-Bahili Hadis ini ada dalam riwayat Ahmad Bahawa satu hari Seorang pemuda datang bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Meminta izin untuk melakukan zina Lihat Akhirnya Nabi SAW telah pun memandu lelaki ini Pemuda ini Nabi SAW telah pun bagi kepada dia argumen Bahasan yang menyebabkan akalnya satisfied dan dia rasa, tak maaf saya cakap bahasa Inggeris sikit Saya bukan pandai bahasa Inggeris, cuba-cuba cakap ya Kalau betul ni mulia kepada Allah sekalian Dia rasa ah dia kata ikna' ah. Dia rasa puas hati dengan penjelasan Nabi Justru pemuda pemudi yang dimuliakan Allah sekalian Dalam hidup carilah rakan, carilah pembimbing yang betul Explore lah apa benda yang ada di atas muka bumi ini Tidak jadi masalah Kalau kita baca dalam kitab-kitab -kita tafsir Kisah pemuda-pemuda yang masuk ke dalam gua Melayikan diri kerana menjaga iman mereka itu berlatar belakangkan berbagai-bagai pekerjaan Seorang pegawai kerajaan Nombor dua gembala kambing Nombor tiga seorang pengusaha besi Nombor empat merupakan seorang gembala Pengembala lembu bangkali Yang nombor lima ada berbagai-bagai tanggungjawab yang lain Tapi semuanya bertemu di atas tauhid Bertemu di atas kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Nombor tiga Pada itu sekalian Saya teringat satu hadis Yang mana Nabi SAW menganjurkan kepada seorang sahabat Sahabat ini dia minat nak pergi perang tapi dia tak pandai naik kuda. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah suruh dia naik kuda. Naik kuda ni satu sunnah. Ya dia suruh anak-anak kita belajar tiga perkara. Alimu auladakum rimayah wasibaha warukubal khail. Ajar anak-anak kamu tiga perkara tuan-tuan. Menaiki kuda, memanah, berenang. Maka Nabi suruh dia naik tak kuda. Nabi telah menepuk belakangnya Nabi mendoakan untuknya. Allahumma sabbithu waj'alhu hadiyan mahdiyah. Ya Allah tetapkanlah pemuda ini di atas iman Dan jadikan dia pembawa hidayahmu Dan jadikan dia tapak Di mana orang merukli hidayah Daripadamu turun kepadanya Untuk disebar luaskan kepada orang lain Tiga perkara ni pemuda mudi yang dimuliakan ke Allah sekalian Cuba amalkan tak banyak pun Tiga benda ni kalau ada dalam hidup kita Carilah orang yang betul untuk kita berkawan Nombor dua, kita hendaklah mengkaji Dan nombor tiga, kita hendaklah berdoa kepada Allah SWT Pasti Allah akan tunjuk kita jalan yang benar Allah oh, alam. Okay. Terima kasih Ustaz kita Teruskan uh, penonton yang kedua pada petani Nor Nur Syafiqah binti Mustafa Macam nama adik-adik lah saya lah Fauzi Mustafa kan Silakan Nur Syafiqah Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam. Soalan yang ingin saya ajukan ialah Kita sering mendengar belia dan remaja Sering dikaitkan dengan perkataan Kreatif, inovatif, progresif dan sebagainya Namun adakah ia selaras dengan tuntutan Islam? Terima kasih Ustaz. Okey. Ustaz, seminit je Ustaz. Silakan Ustaz. Seminit je. Ulang soalannya. Uh, tentang sering kita dengar tentang inovatif, kreatif, progresif dikaitkan dengan remaja dan anak-anak muda belia tapi jarang dikaitkan dengan Islam. Nak tak Islam tu suka sangat ke? Contohlah dia kata, kata tadi silakan Ustaz. Contoh ni boleh kau uh. Allah kan? Kalau kita lihat kepentingan untuk ada dalam diri ni Allah SWT Nabi sebut dalam satu hadis Inna Allah yuhibu ahadakum idha amila amalan an yutkenahu Allah suka kepada seseorang itu kalau dia melakukan satu benda Dia melakukan dengan bersungguh-sungguh Sebagai contohnya, kita dia ini Ada satu minyak wangi yang menarik Ya, minyak wangi yang kita ni kena kreatif dalam hidup Jangan kita ter, terpaut dengan terikut-ikut dengan orang lain Orang lain buat begini, semua buat begini Kadang-kadang satu masa Ustaz Bila orang sibuk ternak ikan keli, semua orang ternak ikan keli Allah tak kreatif langsung Kadang-kadang bila orang tanam sayur, semua orang tanam sayur organik ini tak kreatif Saya nak mengingatkan para penonton ni Muliakan Allah sekalian Kita kreatif lah macam mana sekalipun Kerana Allah sebut dalam Al-Quran وَمَا يُحَاجِرْ fi سَبِيلِ اللَّهِ lah fil ardi الْأَرْضِ مُرَغَمًا كَثِيرًا kita dalam hidup ni usahlah untuk cari apa sahaja yang Allah berikan semuanya halal tetapi jangan kamu lupa Allah Subhanahu wa taala dekatkan diri kamu dengan Allah dengan majlis ilmu dengan orang-orang saleh dengan dengan ibadah-ibadah yang tidak engkau tinggalkan jangan sebab kita berniaga pasal malam para penonton ni mulia Allah sekalian Habis semayang maghrib luput daripada waktunya okay. Apa nilai perniagaan kalau RM100 yang kita dapat yeah. Tapi ibadah fardu kita tinggalkan Allah Allah okay. Terima kasih Ustaz, tuan-tuan dan perempuan Saat lagi kita akan bagi peluang kepada Encik Irfan pula, kita gomo dia pula Apakah soalan-soalannya Kita tunggu selepas ini InsyaAllah kita beraksi ketika Jumpa dalam tajuk kita kreatif Berakhlak untuk belia-belia kita insyaAllah Alhamdulillah, terima kasih kepada anda semua Di mana sahaja anda berada, kita berada dalam uh, program Al-Kuliah pada petang ini Cerita tentang uh, remaja atau belia yang Kreatif berakhlak Jadi sebelum kita bagikan kepada penyual ataupun penonton di bawah sana Saya baca dulu soalan dari email yang kita dapat Ini uh, dari Ros, Ros Melati dua, dua bunga ni dia gabung kreatif nama dia Ros Melati Harap-harap dia berakhlak jugalah Ini uh, saya tunjukkan Irfan dulu ya uh, Ingin mohon pandangan tentang seseorang yang berfikiran kreatif Dengan meniaga tetapi menipu orang ha. Oh. Disebabkan pelanggannya jahil Pelanggannya tak berapa cerdik Dia pun tipu orang Melalui perniagaan tersebut Apa pandangan Encik Irfan silakan. Okey, semestinya dalam perniagaan yang kita kena lihat long term bukannya short term saja. Memang dalam perniagaan perlu kreatif seperti Ustaz Zazan sebutkan tadi bahawa kita tak boleh sama saja dengan orang lain. Dalam kalau bahasa perniagaan yang dikenali sebagai USP, unique selling proposition, di mana sesuatu perniagaan tu kita perlu unik. contohnya kalau macam kita jual burger, kalau orang lain jual burger, kita janganlah jual burger juga sahaja. Kita ubahkan sikit. Mungkin burger kita tu burger lambung ke, sambil, sambil buat burger tu kita lambung kat atas. Rasa dia sama saja, tak apa. Tetapi ada kelainan dekat situ. Tapi jangan sampai menipu. Ha. Bila menipu tu niat kita dah tak betul, niat kita dah tak ikhlas dalam perniagaan. jadi kita akan dapat short term pelanggan. dalam perniagaan kita kena sekurang punya fikirkan perniagaan kita akan last sampai 5, 10 tahun akan datang. Dan bukan setakat seminggu, dua minggu saja. Tapi masalahnya Cik Irfan, dia kreatif menipu orang. Walaupun peniaga ni, dia, dia cerdik tapi dia menipu orang. Macam mana tu? Boleh tak menasihat dia sikit? Okey uh -huh. kalau uh, kreatif kreatif dalam menipu tu memang ada kalau lihatkan ke internet sekarang ni banyak juga skim-skim cepat kaya yang guna kreativiti mereka untuk menipu. Nasihat saya lah uh, seperti tadi lah Kalau kita lihatkan uh, peniaga uh, nak menipu misalnya untung dia untung dia sekejap je kita dapat. Untung mungkin short term sahaja dan ia akan jatuhkan kredibiliti kita. Dalam perniagaan kalau kita jatuh sekali jatuh kredibiliti kita, kita dah sukar nak naikkan balik kredibiliti kita. So jadi kalau dalam perniagaan kita kena be kreatif kepada belah-belah yang positifnya. In fact ada satu um, inilah uh, sebut uh, kita sebut tentang belia-belia kita lah okey belia-belia kita minda belia kita ni sekarang ni sebenarnya uh, tahap yang paling dinamik tahap yang paling optimum kalau uh, ada seorang uh, pencipta ni uh, Thomas Edison lah dulu dia katakan Thomas Edison mengatakan bahawa kan the the, uh, the greatest invention in the world uh, penciptaan yang terbaik di dunia adalah pemikiran anak-anak muda uh, pemikiran anak anak muda sebab anak-anak muda ni tak meletakkan had pada pemikiran mereka so jadi bila kalau mereka kreatif dari segi menipu tu maksud dia mereka tak meletakkan had pada tipu-tipu tu mendapat keuntungan yang sikit saja Short term saja Jangka masa pendek saja so, Jadi kreatif itu perlu Berpada-pada Dan kita gunakan untuk kebaikan hmm, Okey Cepat dia bercakap Okey harap tuan-tuan dapat Tangkap poin-poin dia Ataupun apa yang dia sebutkan Sebagai uh, kreatif berakhlak Yang tersimpul dalam uh, kesimpulannya Silakan saya minta kepada Nurul Zafrini binti Muhammad Alias Untuk tanyakan soalan Kalau ada silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Soalan saya Apakah contoh paling mudah uh, sikap dan amalan belia di zaman Rasulullah dan para sahabat yang boleh diikuti oleh remaja pada masa kini? Terima kasih. Okey, ni ustaz lah ni uh, sikap uh, ataupun akhlak yang ada pada para remaja, para belia zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai hebat ni Islam berkembang, boleh tawan balik Mekah lah ustaz bukan sekadar di Madinah saja boleh tawar balik Mekah hebat-hebat -hebat, sampai berkembang ke benua-benua lepas tu India dan sebagainya silakan ustaz. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Saudara penonton yang dimuliakan Allah sekalian yang bertanya. Saya teringat syakhsiah seorang satu seorang syakhsiah yang cukup hebat. Seorang sahabat yang cukup terkemuka min siraril sahabat di antara sahabat-sahabat yang paling muda yang menyertai rombongan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nama pemuda ini tidak asing dalam kitab kita hadis namanya Samurah bin Jundab Sengah baca Samura bin Jundub Dua-dua betul Samura bin Jundab ini adalah seorang sahabat Nabi Yang waktu menyertai peperangan Uhud Dia nak masuk Dia tidak berjaya Kerana ketinggiannya rendah Betul ke ketinggian rendah Pendek lah Pendek Rendah orangnya Tetapi bila seorang daripada orang Islam Yang seumur dengannya berjaya Dipilih oleh Nabi SAW Dia tidak puas hati Dia datang bertemu dengan Nabi Wahai Nabi bagaimana dia dipilih Saya tidak dipilih Ya Allah hebatnya pemuda mudi seperti ini para penonton dimuliakan Allah sekalian. Nabi kata kalau gitu apa yang kau boleh kau buktikan kau kuat dengan sama seperti dia. Maka dia berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi izinkan saya bertarung dengan dia." Anak-anak sekalian, kalau anak-anak kita bertumbuh tak ada masalah sebenarnya. Ini adalah pengasahan untuk menjadi kuat kerana dalam hadis mengatakan, "Al-mu'min al, -mu'min al wa khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min al-da'if." Wa fi kulli khairin. Bagi seorang lelaki yang kuat lebih baik daripada lelaki yang lemah yang lembik. Apa dipanggil Ustaz? Softener Ustaz. Softies. Memang lembut. <tid> tidak boleh begini anak lelaki tidak boleh begini. Maka dia bertumbuk. Dia membuktikan bahawa dia mengalahkan sahabat yang dipilih oleh Nabi yang salam itu dan Nabi pun kata wahai samurai marilah kamu turut serta dalam peperangan ini. Lihat. Ini nombor satu Nombor dua kalau kita lihat pada zaman-zaman zaman yang berikutnya Sayyid Umar Khattab radhiyallahu anhu pemuda ya. Sayyid Umar pergi ke tempat sebuah gunung. Sayyid Umar lihat ada seorang budak hitam saya ni hitam Ustaz Lebih hitam daripada saya tuan-tuan sekalian Seorang negro Maka saya Umar tanya kepada dia ni Kambing-kambing banyak-banyak ni jual seekor pada aku Ni saya tuan kamu tidak mengetahuinya Jawapan budak muda ini Walaupun tuan saya tidak mengetahuinya Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala tahu Ini murah kabatullah Kalau semua orang-orang yang menjual di internet Jujur ada murah kabatullah Rasa Allah bersama-sama kita tidak berlaku penipuan Para penuntut sekalian Nombor tiga Ustaz Kalau saya nak bagi contoh yang lebih jauh sedikit Seorang namanya Salahuddin Al-Ayubi Salahuddin Al-Ayubi ni antara yang dipanggil sebagai Khulafat Rashidin Kerana empat orang itu bukan empat orang saja. Ada Nordin Azinki, Az ada Salahuddin Al-Ayubi Seorang yang telah berjaya membuka Baitul Maqdis Dan sesengah riwayat menunjukkan Ustaz Ketika dia buka Baitul Maqdis Usianya hanyalah 35 tahun Tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian 500 tahun Baitul Maqdis jatuh ke tangan Zainis Yahudi tetapi Salahuddin telah memerdekakan Baitul Magdis pada usianya 35 tahun dalam setengah riwayat mengatakan Tengok ini dia kekuatan yang ada pada generasi sebelum kita Saya nak buat kesimpulan segi usat, ni kalau cerita tak ada kesimpulan tak boleh Bahawa Syekh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi seorang ahli hadis yang terkemuka dari India Beliau menulis satu kitab namanya Rahikul Maktum Telah pun diterjemahkan dalam bahasa kita anak-anak sekalian Oleh Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia Alhamdulillah Moga Allah memberkati usaha penterjemahan tersebut Dibuat kesimpulan bahawa kekuatan Nabi ini mengasah bakat anak-anak muda Yang berbagai-bagai tendensi, inclination keliling Nabi ini kecenderungan Kerana nombor satu Nabi ada satu kekuatan yang mana Nabi SAW membina namanya akidah Jadi tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian, utamakanlah pendidikan akidah Pada anak-anak kita masa kecil itu sebab diajar kita untuk azan Untuk tahnik dengan nama Allah untuk memberi nama-nama yang dekat dengan nama Allah Abdul Rahman, Abdullah, Abdul, Abdul Razak, Abdul Latif Dan sebagainya Kenapa? Kerana nak mendekatkan fulan ini dengan Allah Subhanahu SWT Nombor dua Sebenarnya kekuatan yang ada pada Nabi ini Kerana Nabi ini leadership by example Nabi tunjuk, Nabi buat Nabi tunjuk, Nabi buat Itu sebab pemuda-pemudi yang ada keliling Nabi ini Dicorakkan oleh acuan pemikiran Nabi Yang mana Nabi mengamalkannya sebelum Nabi menyampaikan perkara tersebut Dan of course, saat yang ketiga kalau kita lihat kekuatan yang ada pada umat Islam ini kerana mereka menjayakan kerja tersebut secara teamwork. Ukhuwah yang cukup tinggi. Bila nak pecahkan batu yang besar Nabi Nabi telah pun memandangkan doa, Allahumma laulaka mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina <tutupi> fa anzilin sakinatan alaina wa thabbitil <tutupi> aqdama in Nabi SAW mengajak mereka untuk menyati Allah. Jadi usaha itu menjadi kuat. Tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Teamwork amat penting. Cara kita nak menyiasatkan satu kekuatan orang Islam Orang-orang muda yang ada di hadapan Ikutilah kumpulan-kumpulan yang baik Generasi orang-orang yang nak jadi baik ni Kita kena usahakan diri kita untuk ikut mereka Supaya itulah dia yang dapat kita lihat kekuatan yang ada pada Salahuddin Kerana duduk dalam kumpulan yang berkualiti seperti itu Begitu juga kekuatan-kekuatan pada orang sebelumnya Kerana mereka dibina oleh arah tuju yang sama Allahu'alam Terima kasih Ustaz Kita baca lagi soalan email tentang tajuk Kreatif berakhlak. Saya tengok tadi Ros Melati memang namanya kreatif. lah, Cik Irfan kan? Dua gabungan bunga, Ros dan Melati. Ni lagi kreatif nama dia. Bulat nama dia. Mesti orangnya bulat juga. Saya anggap gitulah. Dia tanya Ustaz uh, Cik Irfan, mengapa belia sekarang ramai yang menyalahgunakan kreativiti mereka sehingga membelakangkan hukum-hukum agama. Cerdik Ustaz, Encik Irfan, kreatif. Memang kreatif. Tapi salah guna. Kenapa? Nak kata tak sekolah, sekolah. Sampai universiti kadang-kadang. Atau kadang-kadang sampai jadi pegawai. Pegawai bank pun ada. Dia ambil sikit-sikit. Satu hari, satu sen, satu akaun. Satu sen Eh, berapa banyak dah tu? Kalau kalau 10 ribu satu, satu hari, jadi macam mana, kenapa Cik Irfan mereka salah gunakan? Nak kata tak cerdik, main cerdik. Kenapa? Silakan. Okey, um, kenapa ia jadi sebabnya kan kalau kita dengan research lah, penyelidikan mengatakan bahawa 98% belia tidak mempunyai matlamat. Okey, jadi saya rasakan di situlah uh, masalah dia. Tak tidak mempunyai matlamat. Matlamat ni bukan setakat angangan -angan kita saja, tetapi juga uh, apa yang kita nak tu kita kena tulis matlamat kita supaya matlamat tu masuk dalam minda separuh sedar kita. So, jadi nombor satunya tidak mempunyai matlamat. Uh, bila tak ada matlamat ni sebenarnya kan kena main, main bola lah. World Cup dah dekat. Ustaz bukan dekat, dekat main bola. Kita tak, kita tak ada gol. Ha, gol tak ada. Kalau dalam permainan bola kalau tak ada gol, kelang kabut lah dia dia, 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 tendang bola tu tak, tak ke mana pun hala tujuannya so, jadi nombor satu yang pentingnya adalah amat matlamat yang keduanya pula kita kena cari ilmu kena cari ilmu untuk uh, uh, untuk menjadi lebih kreatif ni kalau ada satu prinsip ni untuk mencari ilmu lah tak kira dalam bidang apa saja kita bidang perniagaan bidang agama bidang uh, dok, nak jadi doktor ke nak jadi uh, apa nama pemimpin, ke accountant ke apa saja ada satu ada satu cara ni cara tipnya yang mudahnya iaitu dengan banyaknya membaca okay, satu, satu zulu prinsip ada satu prinsip ni mengatakan bahawa kalau kita satu, baca satu je buku ah kan khatam satu je buku berkenaan dengan bidang kita kita lagi heba, kita ni paling hebatlah antara kawan kita kawan sebelah kita tapi kalau kita baca lima buah buku antara rumah-rumah jiran kita kampung kita tu kita lah paling hebat sekali kalau kita baca 20 buah buku mengenai bidang kita kita jadi paling hebat dalam daerah tu Ha, katakan kalau kita baca lebih daripada 50 buku ha, lebih ha, kita ni lebih hebat daripada satu ha, Selangor lah katakan kita paling hebat satu Selangor ni tapi kalau kita baca lebih daripada 200 buah buku ha, kita boleh jadi hebat macam Ustaz Zazan ni satu hebat hebat satu Malaysia dengan membaca lebih daripada 200 buku bidang kita itu tersendiri so jadi ha, dua ha, tadi sebab utamanya adalah kurangnya matlamat tidak mempunyai matlamat dan juga kurangnya ilmu tadi tu Okey, terima kasih Cik Irfan. Saya nampak dah, saya boleh baca siapakah Irfan sebenarnya. Irfan sebenarnya ialah orang yang tidak suka membuang masa. Sebab dia, cakap, dia cakap kan, ah, dia tak buang masa. Terus kepada persoalannya. Dan memang betul lah Cik Irfan, memang. Hari ini kita lihat kenapa mereka salah guna kreativiti. Setelah matlamat mereka tak betul. Matlamat hanya kepuasan diri bersifat sementara saja. Sebab itu kalau kita lihat statistik, di Malaysia saja. Satu hari Encik Irfan dan Ustaz, satu hari tuan dan perempuan di Malaysia saja lahirnya 47 anak luar nikah. Ha, satu hari bayangkan kalau dua hari, tiga hari, setahun dan sebagainya. Kita lihat anak tu makin bertambah makin bertambah yang luar nikah. Jadi orang perempuan itulah kreativiti mereka disalahgunakan untuk matlamat yang tidak ada kesudahannya, kepuasan nafsu semata-mata. Apa pun kita berhak seketika dan kita jumpa lagi selepas ini insya-Allah. بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا Okay, terima kasih kepada anda semua bersama dengan Al secara langsung daripada Dataran Putra Putra Jaya pada petang ini cerita bab kreatif berakhlak sempena Hari Belia Negara yang jatuh pada 15 Mei 2010 pada tahun ini dan kalau tadi kita dengar uh, pesalah penonton di bawah antaranya lah termasuk uh, adik saya Nur Syafiqah binti Mustafa hari ini. Anak saya pula uh, Namanya Muhammad Izzuddin bin Fauzi Masya Allah ah, Keluarga tiga buah anak nak tak Silakan Mak kalau ada soalan silakan Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum. Seperti yang mana kita ketahui Berbantras adalah lebih baik daripada merawat Sehubungan dengan itu Ustaz Apakah benteng terbaik bagi beli hari Menghadapi cabaran dan dugaan negatif yang boleh melemahkan Okey, terima kasih Mak Izzuddin Terima kasih Mencegah itu lebih baik daripada merawat Bak kata orang Terengganu Ustaz Prevention is better than cure. kata. Jadi Ustaz, macam mana apakah persediaan terbaik Ustaz untuk menghadapi orang kata apa ni? Uh, cabaran-cabaran pada masa akan datang silakan Ustaz. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ustaz Fauzi, Saudara Irfan dan ibu ayah yang dimuliakan Allah sekalian, tuan-tuan puan-puan, tuan-tuan guru, anak-anak, pemuda-pemudi yang ada di luar sana. Ya kalau kita lihat ambillah pendidikan Rasulullah SAW ini cara yang paling baik. Ya bagaimana pendidikan itu bermula dengan pendidikan akidah. Kenalkan anak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya engkau pergi sejauh mana pun hai anak, Allah akan pelihara kamu. Aku Allah akan jaga kamu. Di mana saja engkau pergi Allah akan lihat nak. Ajar dia maksud ihsan yang disebut dalam hadis an ta'budallaha ka annaka tarahu. Fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Wahai anakku, di mana engkau pergi engkau buat apa pun Allah lihat anakku. Walaupun semut hitam, di dalam batu yang hitam, di malam yang hitam ada rezeki untuknya. Ini semua bab akidah, ajar anak-anak kita. Rezeki ini mengejar kita dalam hidup sebagaimana ajal mengejar kita. Setelah ini mulia ke Allah sekalian dalam hadis sahih riwayat Nasa'i, rezeki itu kejar kita sebagaimana ajal itu kejar kita. Saya kebetulan ustaz, saya ini suka membaca. Ada sebuah novel yang baru saya baca. Tragedi Cinta Taj Mahal. Mengisahkan seorang budak yang pergi overseas jauh belajar di New Zealand. Tapi di sana dilamar oleh orang putih Ustaz Bernama Jonathan Jonathan macam mana nak sebut ya? Tapi akhirnya pemudi ini wanita yang bertakwa ini berjaya membawa muda itu masuk Islam Tetapi ayahnya tetap tidak membenarkan dia untuk berkahwin dengan orang Mak salih itu Dia balik ke Malaysia, dia berkahwin juga Tapi akhirnya tak Allah suami di Malaysia meninggal dunia Dia berkahwin juga dengan Apa nak sebut ni? Jonathan Jonathan Walaupun <laughs> tuan dimuliakan Allah sekalian Satu cerita yang cukup menarik Pembinaan akidah Tragedi cinta Taj Mahal Kalau kita baca kita dapat tuju Mana prospek dalam hidup kita muda-mudi yang dimuliakan Allah sekalian Nombor dua kalau kita lihat benteng yang ada dalam hidup ini Yang diajar oleh Nabi SAW Mesti kita ni banyak bertafakur Muhasabah, berfikir Berfikir dulu apakah benda ini baik Itu sebab kalau kita cerita Ustaz tadi yang dibayangkan 47 Bayi yang tidak bersalah dicampak di sana sini Dimakan anjing dan sebagainya Adalah lahir daripada individu-individu yang tidak berfikir panjang dia tidak berfikir panjang Apakah dia tidak pernah memikirkan AIDS itu bila-bila masa boleh Dia kontrak dengan penyakit yang bahaya ini Boleh mengakibatkan mati dia Dia tidak pernah fikir Dia membuat satu benda itu kata Mustafa Sibai dalam buku beliau Ha kada alama cenial haya Beginilah kehidupan mengajar aku Kita ni bila buat maksiat fikir dulu Kita seronok mencuri seronok Kita buka satu website kita jual benda-benda yang Contohnya kita menipu orang Lambat laun orang akan tahu bila orang akan tahu orang akan blacklist kita punya perniagaan tersebut Sepanjang umur kita orang akan mengatakan kita ni penipu Kita pernah fikir tak begini Contohnya seorang melakukan zina Dia seronok sekejap, sesaat, dua saat, satu jam, dua jam Akibatnya dia ditangkap, dia kenakan hukuman, dia kena penyakit Akhirnya orang tak boleh terima dia, orang buang dia, cuba fikir Orang minum arak umpamanya, begitu juga Dia minum arak, rasa hilang sekejap, stres di dalam diri tapi selepas itu dia akan ketagihan, dia boleh bunuh orang dan sebagainya seperti yang disebut dalam kisah-kisah yang sahih daripada hadis dan sebagainya. Nomor tiga, para yang dimuliakan Allah sekalian, mengekang diri kita daripada masalah-masalah seperti ini tadi pendidikan akidah. Nomor dua, kita dapat lihat berfikir. Nomor tiga, tolonglah anak-anak yang dimuliakan Allah sekalian, tolonglah. Kita berada di mana pun tolonglah cari kumpulan orang-orang beriman untuk kita join mereka. Walaupun usia kita masih muda, kita kata uban di kepala belum tumbuh. Tapi penyair mengatakan kam min sahihin ma ta min ghairi illatin wa kam min saqimin asyahina min ad-dahri. Berapa ramai orang yang menyangkakan umur dia panjang, rambut dia masih hitam, tiba-tiba mati dia, accident motor mati. Seorang yang beruban banyak di kepalanya, disangkakan dia akan mati, dia sakit terlantar di hospital. Berpanjangan hayatnya sampai bertahun-tahun lepas itu dia masih hidup. Saudara dimuliakan Allah sekalian. Ini wasiat kerana Allah dan Rasulnya Tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah yang ada di rumah Belikan untuk anak kita bahan yang berkualiti untuk mereka baca Besok hari cuti, Lusa hari cuti pergi ke kedai-kedai buku dapatkan buku-buku seperti ini. Contohnya supaya kita dapat bina anak-anak yang berkualiti, berfikir yang baik dan kita gabungkan, jumpakan mereka, kenalkan mereka dengan orang saleh, bawa daripada kecil. Jumpa dengan ustaz-ustaz, ustaz doakan anak saya ini supaya dia terdorong jadi doktor muslim yang baik, ustaz, jadi engineer yang baik, seorang arkitek yang baik. Supaya pembawakan ini membawa ke hari tuanya Allahu Alam Okey, terima kasih Ustaz Zatam Bersemangat begitu untuk mendidik belia-belia kita Menjadi kreatif dan berakhlak gitu namanya ini Encik Irfan, satu uh, email dari Siti. Siti barangkali seorang anak. Dia tanya, uh, Encik Irfan, boleh tak? Boleh tak anak kreatif berakhlak? boleh tak anak tu jadi kreatif berakhlak? Tetapi sedangkan ibu bapanya kurang berakhlak. Oh, macam mana tu Irfan? Ha, bapak kurang berakhlak. Tak boleh tak nak cipta anak kreatif dan berakhlak? Terima kasih Siti. Silakan Cik Irfan. Okey, sebenarnya Kreativiti uh, ni sesuatu yang boleh dipelajari, bukannya semua bukannya lahir-lahir anak tu anak sudah kreatif, tetapi sesuatu yang boleh dipelajari. Antara, antara caranya adalah kita fikirkan seperti budak-budaklah. Budak-budak macam saya sebutkan tadi tentang kita tidak mempunyai hat Kalau kita tengok anak-anak kita dok cross jalan main lari saja dia tak fikir ada kereta, kita yang dok takut. Anak-anak eh. kita dok panjat grill, kita yang dok takut sebab anak-anak tak mentak adat. So jadi uh, dari si kreativiti ni pula memang anak-anak um, ni boleh belajar sendiri. Antara caranya juga adalah untuk kita gambarkan, untuk kita galakkan anak-anak kita untuk gambarkan apa yang akan jadi, apa yang akan jadi dalam perspektif masa yang lama. Okey, Perspektif masa ni adalah satu konsep konsep di mana uh, di, uh, dikatakan bahawa dalam konsep kejayaan, kalau seorang yang gagal tu mempunyai perspektif masa yang pendek uh, contoh macam Zazal sebutkan tadi tentang orang yang ambil dadah ke buang bayi dan sebagainya. Perspektif masa yang pendek maksudnya kita fikir, tak fikir. Kita fikir 5 minit akan datang, apa akan jadi? 10 minit akan datang, apa jadi? Tak fikir 10 hari akan datang ataupun 5 bulan akan datang, ataupun 5 tahun akan datang. So, jadi seorang yang berjaya dengan, beza seorang yang berjaya dengan beza seorang yang gagal dengan menggunakan kreativiti adalah perspektif masa. Kalau kita punya perspektif masa, ha, boleh beli-beli yang hebat-hebat sekarang ni kita kena ada perspektif masa yang panjang di mana kita dah fikirkan lagi 10 tahun aa, macam mana apa akan jadi, lagi 20 tahun macam mana. Kita fikirkan tentang anak-anak kita nanti macam mana nak bersekolah, baga bagaimana nak masukkan mereka ke college ke universiti. So, jadi itu maksudnya perspektif aa, perspektif masa. So, jadi kalau aa, bagi aa, aa, penghantar email tadi tu boleh mendidik anak untuk mendidik anak untuk memikirkan tentang perspektif masa untuk panjangkan perspektif perspektif masa anak-anak dan kreativiti akan masuk dalam anak-anak anak mereka. Okey, terima kasih Cik Irfan atas nasihat tadi. Terima kasih Ustaz Zaza atas sumbangan idea tadi. InsyaAllah anda diberi ganjaran sebaiknya oleh Allah Ta'ala. Dan terima kasih terutamanya kepada penghargaan kepada Kementerian Belia dan Sukan sebagai penaja utama kita pada petang ini. Terima kasih ya. Dan juga kepada penghargaan kepada Perbadanan Putrajaya. Jadi, tuan-tuan puan-puan, anda semua. Terima kasih kepada semua penonton. Dan uh, kalau anda ada cadangan tentang ataupun komen tentang uh, tajuk kita kreatif berakhlak pada petang ini, bolehlah hantarkan email anda alkuliahtv3@gmail.com dan kami akan berikan uh, sebaik mungkin uh, tindak balas tersebut. Dan uh, jangan lupa minggu hadapan tajuk kita anak siapa tu uh -uh. bersama dengan Ustaz Hasrizal Abdul Jamil jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancangan itu tadi dibawakan oleh Kementerian Belia dan Sukan.